Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jembatan-jembatan di bawahnya mengadakan majlis doa selamat. Majlis petang tadi itu adalah bagi para pegawai dan kakitangannya yang akan menunaikan ibadah haji tahun ini. Hadir yang berhormat Fihin Orang Kaya Seri Kerna Datu Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sumbangan kepada 22 bakal haji. Juga hadir Awang Muhammad Amir Hairil bin Awang Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Keselamatan, Kesejahteraan dan Undang-Undang. Awang Salminan bin Haji Burut, Setiausaha Tetap Bandaran dan Daerah, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Awang Ajiman bin Haji Meludin dan Awang Abdul Walid bin Haji Metasan, Timbalan-Timbalan Setiausaha Tetap, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Pameran Design Students Academy ringkasnya desa di Hasrat dapat membentuk bidang tugas pelajar ke taraf profesional demi memenuhi keperluan industri berkaitan kursus diploma dalam seni bina dan diploma reka bentuk dalaman. Dianjurkan oleh Politeknik Brunei selama tiga hari bermula hari ini, pameran di lobi Kementerian Pembangunan itu juga membuka peluang pekerjaan kepada para pelajar dengan kehadiran agensi-agensi dan pakar-pakar dalam bidang berkaitan. Perasmian pameran disempurnakan oleh yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Suhaimi bin Haji Kafar, Menteri Pembangunan. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sijil kecemerlangan kepada 10 orang pelajar. Pemilihan dibuat melalui kriteria hasil kreativiti, penambahbaikan dan prestasi pelajar dan atas keberkesanannya kepada keagamaan, kebudayaan, alam sekitar dan inovasi. Juga hadir Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Setiausaha Tetap Teknikal dan Profesional Kementerian Pembangunan dan Dayang Dr. Nor Imtihan binti Haji Abdul Razak, Pemangku Setiausaha Tetap Pentadbiran dan Kewangan Kementerian Pembangunan. Tahun ini, 46 pelajar pengambilan kelima tahun akhir yang mengikuti kursus peringkat 5 diploma dalam seni bina dan peringkat 5 diploma dalam reka bentuk dalaman mempamerkan hasil kerja kreatif masing-masing, serta 12 pelajar pengambilan ke-6 dan ke-7. Tajuk pameran projek tahun akhir ini meliputi kediaman, komersial dan rekreasi di daerah Temburong, iaitu di kawasan Bangar, Batang Duri dan Labu Estate. Pameran dibuka kepada orang ramai dari pukul 9 pagi sehingga 4.30 petang kecuali esok ditutup pukul 12.30 hari hingga 2 petang. Konsep dari pokok uh, diambil daripada Berbagai generasi dari dari baby, dari pembudayaan damit sampai yang kebasar, sampai yang mati. Jadinya dari yang uh, ketinggian damit sampai kebasar itu, itulah dari daripada satu konsep yang saya perolehi untuk saya punya model dan juga projek. Saya pakai lama-lama pasal Brunei pernah ada uh, apa ni Butterfly Garden di Tutong, tapi kena tutup. so maybe it doesn't have a lot of reviews so mostly. Ramai-ramai terjumpa arah Borneo. So that's why I put that concept. arah kami punya location which is in Temburong. Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya Negara Brunei Darussalam MKKJR petang tadi mengadakan majlis sembahyang sunat hajat berjemaah dan membaca ratib palatas ia diadakan bagi memohon perlindungan dari segala kejadian kemalangan dan perkara yang tidak diingini. Di samping itu acara juga merupakan usaha berterusan MKKJR untuk memohon berkat dalam segala usaha dan perancangan ke arah meningkatkan keselamatan jalan raya demi keselamatan dan kesejahteraan semua. Hadir yang berhormat Datu Sri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Sri Setia Datu Paduka Haji Muhammad Yusof Menteri Perhubungan selaku pengerusi Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya. Majlis dimulakan dengan sembahyang sunat hajat berjemaah diimamkan oleh Awang Haji Rashid bin Haji Muhammad Sa'ad, tenaga pengajar Institut Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Majlis diteruskan dengan sembahyang fardu asar berjemaah dan membaca ratib al-atas dikepelai oleh awam Muhammad Fikri bin Haji Sarbini, tenaga pengajar institut tersebut. Juga hadir Awang Haji Azhar bin Haji Ahmad setiausaha tetap Kementerian Perhubungan selaku timbalan pengerusi dua majlis kebangsaan keselamatan jalan raya. Pentas perayaan bersempena sambutan Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke-72 terus dimeriahkan dengan pelbagai persembahan. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Pelbagai acara terus disusun dalam memeriahkan sambutan perayaan tahun ini. Di daerah Tutong semalam disemarakkan dengan persembahan pentarama anjuran Jabatan Penerangan melalui unit kenegaraan, bahagian kenegaraan dan kemasyarakatan. Hadir yang berhormat Awang Iswandi bin Ahmad, ahli Majlis Mesyuarat Negara. Penterama antara lain bertujuan bagi menyalurkan mesej pendidikan, kenegaraan dan keugamaan kepada masyarakat melalui hiburan dan sebagai penyuntik moral yang positif bagi menggalakkan orang awam ke arah meningkatkan semangat patriotik. Majlis diteruskan dengan penyampaian hadiah kuis kenegaraan. Juga hadir Dayang Hj. Nur Ashidah binti Haji Ali Omar, pemangku Timbalan Pengarah Penerangan selaku Timbalan Pengerusi Persembahan Penterama. Persembahan penterama akan diteruskan lagi esok di pentas perayaan kawasan Padang Perayaan Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar. Suasana di pusat bandar juga tidak kurang meriahnya. Pertandingan nyanyian akapela mengambil tempat di pentas perayaan. Pertandingan disertai oleh lima kumpulan yang mendendangkan lagu tanpa menggunakan sebarang instrumen. Tiga kategori dipertandingkan iaitu lagu wajib, lagu tradisional dan lagu pilihan. Hadir, Kernel Bersara Pengiran Haji Zulkifli bin Pengiran Haji Ismail, pengarah bahagian Hikmat bakti negara. Pertandingan julung kalinya anjuran bahagian kebudayaan dan kesenian Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan ini antara lain bertujuan mengasuh bakat para belia dalam bidang nyanyian persembahan pentas perayaan diteruskan malam ini dengan persembahan bercorak keagamaan. Pentas perayaan di daerah Temburong pula diserikan dengan persembahan berunsur dakwah antaranya pertandingan lagu Tausheh, Praduan Nasyid, Hafazan dan Huraian Tafsir hadir Awam Muhammad Khairul Syahrul bin Haji Duahim, penolong pegawai daerah Temburong. Persembahan dikendalikan oleh Pejabat Hal Ehwal Ugama Daerah Temburong dengan kerjasama Pejabat Hal Ehwal Masjid serta Pejabat Unit Dakwah Daerah Temburong. Acara juga menyaksikan persembahan pentomen daripada kumpulan Syababul Islam peserta Belia Masjid Kampung Belais. Antara pengisian dalam persembahan itu menekankan mengenai pembentukan keluarga harmoni. Kami ingin menceritakan mengenai dengan bagaimana sebuah keluarga yang harmoni uh, dapat dibentuk melalui uh, ketepatan waktu untuk menunaikan salat fardu dan juga bagaimana adab sopan dan budaya cara uh, hidup orang Melayu diamalkan di negara Brunei Darussalam. Message yang ingin kami sampaikan dalam cerita dalam skrip ini ialah uh, mementingkan uh, solat sebagai agenda utama untuk membentuk keluarga yang bahagia. iaitu keluargaku syurgaku. Kemudian uh, message kedua yang ingin kami sampaikan ialah hubungan antara anak antara seorang ibu dengan adik-beradiknya dengan kakaknya dengan sepupunya Beberapa batang jalan raya di daerah Tutong akan dikawal secara selia bagi persembahan bunga api sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan pada Sabtu ini. Jalan akan dikawal selia bermula pukul 5.45 petang sehingga selesai. Antara jalan yang akan dikawal secara selia ialah Jalan Enci Awang berdekatan Simpang 6 depan bangunan OG Kompleks. Jalan belakang bangunan Enci Awang Pekan Tutong. Jalan Menteri Taib dan Jalan Tutong berdekatan Jalan Penyurat Abu Bakar. Pasukan polis di Raja Brunei dalam pada itu menasihatkan orang ramai supaya mematuhi arahan anggota polis yang bertugas sepanjang acara berlangsung serta tidak meletakkan kenderaan di tempat yang boleh mengganggu lalu lintas. Dalam pada itu, orang ramai juga dilarang meletakkan kereta di tempat bukan yang dikhaskan dan memastikan kereta dalam keadaan selamat sebelum ditinggalkan serta tidak menyimpan barang berharga di dalam kereta. Fenomena gerhana bulan akan berlaku esok mulai pukul 7 malam hingga 5.30 minit pagi. Fenomena tersebut dapat disaksikan di beberapa buah negara termasuk negara Brunei Darussalam. Sembahyang sunat gerhana bulan akan diadakan secara berjemaah di masjid, surau dan balai ibadat seluruh negara pada Sabtu ini pukul 4.20 minit pagi dengan tumpuan utama di Masjid Omar Ali Saifuddin, Bandar Seri Begawan. Orang ramai dialulukan hadir bermula pukul 4 pagi. Penduduk kampung Tanjung Bunut dan sekitarnya kini mempunyai sebuah masjid baru. Majlis menyertu bagi masjid baru kampung Tanjung Bunut diadakan petang tadi. Bangunan masjid dibina atas sebidang tanah wakaf berkeluasan 1.48 ekar dengan menggunakan anggaran peruntukan perbelanjaan dari dana bagi pembinaan masjid negara Bunda Darussalam yang berjumlah RM3,560,000. Mengetuai masjid Mengetuai Majlis menyertu Datu Seri Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama, selaku ahli Jawatan Kuasa Pengutipan dan Pengeluaran Tabung Dana bagi pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam juga menyertai Awang Haji Muhammad Serudin bin Haji Timbang, Timbalan Setiausaha Tetap Dasar dan Keugamaan Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Awang Haji Abdullah bin Haji Halus, penghulu Mukim Kilanas selaku pemangku Ketua Kampung Tanjung Bunut. Keseluruhan kapasiti masjid ini boleh menampung lebih kurang 1,260 orang jemaah. penyalahgunaan dadah merupakan salah satu anasir yang boleh menggugat keamanan dan keselamatan negara. Oleh itu semua lapisan masyarakat perlu memberikan kerjasama yang erat, padu dan bersatu ke arah memupuk kesedaran dan menggandakan lagi usaha memerangi penyalahgunaan dadah. Pemangku pengarah Biro Kawalan Narkotik menekankan perkara tersebut semasa Majlis Hari Penghargaan Biro Kawalan Narkotik bersama rakan strategik dan memperingati sambutan Hari Antarabangsa menentang penyalahgunaan dan pengedaran dadah haram. Awang Haji Muhammad Jafari bin Awang Haji Mahadi berkata, Biro Kawalan Narkotik selaku agensi utama dalam menangani masalah dadah di negara ini akan terus meningkatkan usaha untuk menghapuskan gejala negatif ini melalui pelbagai usaha termasuk dari segi perundangan, rawatan dan pemulihan serta meningkatkan kesedaran orang awam mengenai bahaya dadah. Bantuan yang dihulurkan sangat dihargai dan diperlukan dalam menjalankan program dan aktiviti PT Biro Kelana Semasa majlis ini, rakan strategik Biro Kawalan Narkotik menerima sijil penghargaan. Majlis bertujuan bagi meraihkan serta memberikan penghargaan atas kerjasama dan penglibatan sektor awam dan swasta yang telah menjadi rakan kempen. Majlis diselajurkan dengan penyampaian hadiah bagi pertandingan mencipta logo dan slogan Biro Kawalan Narkotik. Awangku Khairus Wada bin Pengiran Kamarudin mendapat tempat pertama. Awang Muhammad Afif bin Haji Mansor tempat kedua sementara tempat ketiga Dayang Wan Nur Zahidah bin Matusin. 12 peserta kursus intensif ibadat haji bakal-bakal haji mualaf menamatkan kursus 4 hari yang dianjurkan oleh Pusat Dakwah Islamiah melalui Unit Tarbiyah Mualaf Bahagian Pembangunan Mualaf. Hadir Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pemangku pengarah Pusat Dakwah Islamiah. Kursus sejak 23 Julai lalu meliputi latihan teori dan amali supaya bakal jemaah haji mu'alaf mendapat pemahaman yang jelas mengenai ibarat haji serta memberi peluang kepada peserta untuk berinteraksi dan mengajukan sebarang kemuskilan atau persoalan. Kursus yang di Berikan kepada kami uh, sedikit sebanyak uh, menambah ilmu pengetahuan kami juga, menambah pengetahuan kami untuk persiapan kami di Tanah Suci nanti. Uh, dan juga dengan uh, kursus yang diberi ini juga, uh, menambah juga ilmu pengetahuan kami dalam you know, menunaikan fardu Ajik. InsyaAllah apa yang telah uh, tenaga pengajar, uh, berikan kepada kami. Insyaallah akan kami sedaya upaya uh, mengamalkan dan memperhatikan uh, silok bilok uh, ibadat haji dan umrah itu. Uh, Mudah-mudahan apa yang uh, tenaga pengajar itu dapat kami ingatilah ketika berada di tanah suci nanti. Saya harapkan saya dapat uh, mengerjakan ibadat haji dengan sebaik-baiknya dan mendapat haji yang makbul. 12 orang ahli Persatuan Sejarah Brunei atau Persebar menyertai seminar antarabangsa ketujuh arkeologi sejarah, bahasa dan budaya di alam Melayu. Asbam 7 berlepas meninggalkan negara pagi tadi. Seminar berlangsung selama dua hari bermula Sabtu ini di Lombok, Indonesia. Rombongan juga akan menyertai seminar antarabangsa politik dalam pendidikan dan kesan kepada sosial budaya dan perkembangan sumber tenaga manusia di Asia Tenggara yang bersidang selama lima hari bermula 1 Ogos depan di Bandung. Rombongan diketuai oleh Profesor Madya Dr. Awang Haji Asbol bin Haji Mail, Setiausaha Kehormat Persebar dan Dr. Muhammad Hadi bin Muhammad Melayong, Penolong Setiausaha Kehormat Persebar. Selain daripada seminar, kita akan berjumpa dan bertemu dengan pakar-pakar dan kita akan berbincang. Dalam, bukan saya dalam seminar tetapi saya sebagai institusi akurmat uh, praston sejarah juga akan mencari rakan-rakan di sana untuk uh, membuat kerjasama sama ada dari segi seminar, uh, kajian ataupun mungkin kita buat satu penerbitan. Dan sebelum ini inilah uh, apa ni uh, lawatan kedua Praston Sejarah Brunei. Pada bulan Januari kita telah mengadakan juga lawatan uh, ke Aceh dalam rangka untuk mempromosi sejarah negara kita di luar negeri. Uh, ini adalah salah satu daripada uh, yang tercatat dalam Perlembagaan Preston Sejarah Brunei uh, kerana kita perlu juga mewar-warkan uh, apa sebenarnya sejarah negara kita ini di negara luar. Lebih seratus orang pembentang dijangka menghadiri seminar tersebut. Penyertaan persebar ini sebagai langkah menjalinkan kerjasama dalam kalangan ahli pakar sejarah di alam Melayu dan ASEAN. saya akan cuba untuk berkongsi pengalaman dan idea informasi mengenai dengan warisan kita ini yang bersandarkan kepada Melayu Islam Beraja. Jadi sebagaimana yang telah dititahkan baru-baru ini ke atas kepentingan ha, sejarah yang merupakan sumber utama kita ini untuk melihara dan pertahankan ha, cara hidup kita ini Melayu Islam Beraja. Jadi saya memperlihatkan tentang warisan ha, sejarah Brunei ini Berdasarkan itu perjuangan bukan saja perjuangan rakyat kita ini, bah juga perjuangan Sultan Sultan kita ini lebih kurang lebih daripada 650 tahun mempertahankan agama Islam yang merupakan nadi sejarah pembentukan sejarah Brunei yang perlu diketahui oleh generasi muda masa kini. Dan yang paling penting juga dalam hidup kita ini berdasarkan kepada vision ASEAN untuk keharmonian dan juga untuk kemakmuran, kemakmuran rakyat dan penduduk negara di rantau ini. Suasana pembelajaran dalam bilik bahasa Inggeris di Sekolah Rendah Pengiran Kesuma Negara, Bukit Beruang Tutung menarik minat rombongan Institut Pendidikan Guru Kampus Kota Baru Kelantan, Darul Naim. Rombongan itu juga meninjau sistem pembelajaran praskola di sekolah berkenaan. Lawatan 19 orang pensyarah institut tersebut diketuai oleh Haji Hashim bin Deraman, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Kota Baru Kelantan Darul Naim Malaysia. Terdahulu para rombongan diberikan taklimat mengenai sekolah berkenaan dan sistem pembelajaran praskola yang dijalankan di sekolah tersebut. Rombongan seterusnya berpeluang melihat pendidikan dasar sekolah yang boleh menjadi penanda aras nilai tambah kepada pendidikan prasekolah di tempat mereka. Tujuan utama kami datang adalah untuk melihat sistem pendidikan di Brunei. Yang mana kami membawa rombongan daripada jabatan ilmu pendidikan dan mana salah satu daripada fungsi kami adalah untuk melatih guru-guru pendidikan awal kanak-kanak ha, okay. jadi saya melihat bahawa sekolah rendah kesemua negara ini ada prasekolah yang boleh kita jadikan satu benchmark untuk meningkatkan uh, pendidikan prasekolah di tempat kami kami ingin berkongsi uh, ilmu, pengalaman yang ada di sekolah ini yang mana program yang baik itu akan kami uh, jadikan model uh, mungkin juga kami akan berkongsi sesama dengan pelajar prasekolah di IPG Kampus Kota Baru selain daripada itu pencarah-pencarah dalam bidang yang lain mereka boleh lihatlah kerjasama yang kita boleh buat dengan uh, Pasukan polis di Raja Brunei meminta bantuan orang ramai terutama sekali saksi berhubung seorang wanita berbangsa Cina warga tempatan yang dilaporkan meninggal dunia di kawasan kampung Sungai Akar Brakas semalam supaya tampil memberikan kerjasama bagi membantu siasatan. Balai Polis Brakas menerima laporan melalui talian kecemasan 993 sekitar pukul 8.22 malam di kawasan kampung Sungai Akar Brakas. Pegawai Menguasa Balai Polis Berakas menjelaskan. Siasatan awal telah mendapati seorang wanita warga negara Brunei berumur 38 tahun berbangsa Cina telah didapati terbaring tidak sedarkan diri di kawasan luar bangunan tempat kejadian dan telah disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh ahli paramedik bertugas. Pada masa ini, pihak polis masih mengumpul bukti-bukti berhubung kes ini bagi mengesahkan punca kejadian berlaku. Orang ramai, terutama saksi-saksi yang mengetahui tentang kejadian ini supaya dapat memberikan kerjasama untuk tampil kepada pihak polis bagi membantu siasatan. Seorang penduduk tetap 13 warga negara Indonesia, 5 warga negara Malaysia dan 7 warga negara Bangladesh yang berusia sekitar lingkungan 30 ke 50 tahun ditahan selepas dipercayai terlibat dalam kegiatan perjudian. Tangkapan dibuat dalam satu serbuan oleh unit penumpasan perjudian dan pencegahan maksiat Jabatan Siasatan Jenayah Pasukan Polis di Raja Brunei. Serbuan di alamat unit 4 Mulaut Industrial Parkland Ban 5 Kampung Mulaut ini menemui beberapa peralatan yang dipercayai digunakan untuk kegiatan-kegiatan judi jenis katam-katam dan sejumlah wang tunai. Semua suspek dan barang rampasan dibawa ke Jabatan Siasatan Jenayah bagi siasatan lanjut. Sebarang maklumat mengenai aktiviti yang melanggar undang-undang laporkan kepada balai polis terdekat atau hubungi 993. Seorang lelaki warga negara Bangladesh dijatuhi hukuman penjara 5 bulan dan 3 kali sebatan setelah tinggal lebih masa di negara ini tanpa alasan munasabah. Muhammad Tusar berusia 30 tahun didakwa setelah pas imigresen mansuh selama 599 hari. Pesalah ditangkap oleh pegawai-pegawai Bahagian Penguatkuasaan Undang-undang, Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan dalam operasi cantas pada Selasa lalu di sebuah rumah sewa di Kampung Sungai Tilong, Jalan Muara. 11 orang pemandu kenderaan syarikat pengangkutan dikenakan kompaun antara RM50 hingga RM200 atas beberapa kesalahan. Menurut Jabatan Pengangkutan Darat, JPD, antara kesalahan tersebut termasuk membawa lebih berat muatan, tidak membawa sijil kelayakan kenderaan, menggunakan kenderaan yang tidak bersesuaian, mengubah suai amaran had laju, serta memandu kenderaan dengan tayar botak dan tidak dalam keadaan baik yang juga dikenakan enam mata demerit sikap. Sementara itu, kompaun RM50 juga dikenakan kepada seorang pemandu kenderaan bersendirian atas kesalahan memandu kenderaan yang tidak dalam keadaan baik. Kesalahan tersebut didapati dilakukan semasa rondaan oleh bahagian penguatkuasaan JPD pada 10, 11 dan 17 Julai lalu termasuk di MuLaut, Jerudong, Jalan Bengkurung Bunut, Jalan Perusahaan Serasa dan Lebuh Raya Jerudong Tutong Hasan Albulkiah Lambak kanan serta Tungkuling. Kejohanan bola keranjang piala UC1000 sempena hari keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam ke-72 tahun. Pasukan YTE terus mempamerkan aksi terbaik sebagai pasukan pilihan dengan meraih kemenangan ketiga setelah menewaskan pasukan Clean Wash Laundry dalam aksi peringkat kumpulan A yang berlangsung semalam. Terdahulu, satu lagi perlawanan dari kumpulan A menyaksikan pertemuan antara pasukan Tutong dan pasukan Manglait. Dalam perlawanan ini, pasukan Tutong menewaskan pasukan Manglait dengan 77 mata berbalas 73. Dalam perlawanan kedua, pasukan YTE menang besar ke atas pasukan Clean Wash Laundry dengan meraih mata 104 berbalas 49.